Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua pelajar. Selamat datang ke subjek saya, Standard Product Precision, BBO 10203. Okey, seperti biasa untuk minggu ni, minggu yang kelima, kita akan sambung sesi kuliah kita. Okey, dan pada minggu ni kita akan belajar mengenai datum. Okey, dan seperti biasa dan saya yakin di antara kamu pernah mendengar perkataan datum ni. Okey, di mana-mana pelajar-pelajar mungkin sebelum pernah terlibat di dalam penyediaan lukisan lagi bentuk, okey, maupun membaca blueprint sekalipun, saya percaya bahawa anda pernah mengenai perkataan datum. Okey, datum ni kita gunakan untuk sebagai satu titik rujukan lah. Okey, di mana kita hendak menilai sesuatu ketepatan pengukuran, okey, maupun untuk kita membina reka bentuk sekalipun kita memang memerlukan datum sebagai sebuah titik rujukan. Okey, dan di mana kalau dapat dari situ saya letakkan tajuknya di bawahnya ialah measurement reference. Okey, so kita start dengan kita punya presentation kita pada hari ini. Alright, so basically class, this is my presentation outline for today. So we will start about the basic introductions in the datum. And the second topic we will cover is about the datum reference symbols. And next we will discuss about the placement of datum, the order of precedence, and last but not least we will cover about the type of datum. Okay class, I would like to refresh what we have learned during our class last week. So, di mana kita telah mempelajari mengenai simbol yang terdapat dalam GDNT. So, basically, apa yang perlu awak ingat adalah kita ada 3 type of features yang telah kita ketahui minggu lepas, di mana kita akan ada 3 features yang melibatkan tentang individual with no datum reference, individuals or related features, and related features with datum reference required. So, dalam 3 features ni ada pecahan 3, which is kita akan ada tolerance in terms of form, profile, orientations, runout, and location. So, dalam tolerance ni nanti kita akan ada karakteristik, okay, in terms of kita punya geometric, yang sebenarnya kita boleh kaji dan kita boleh ukur. Okay, dan terdapat juga simbol yang dapat diwakilkan terhadap setiap karakteristik yang telah saya nyatakan tadi. Okay, so dapat bila kita lihat kepada keperluan ni, kalau tengok pada kiri slide ni, setelah menerangkan tentang relative to datum, meaning to say that tidak semua geometric karakteristik ini, okay, mempunyai keperluan untuk kita tetapkan datum. Okay, so let's see, awak tengok di sini kita ada grup pertama iaitu individual with no datum references form. Maksudnya tidak perlukan datum kerana apa? Kerana kita membuat pengukuran, okay, terhadap surfaces sahaja. Okay, in terms of a line of surfaces. So, datum adalah tidak diperlukan bagi kita mengkaji tolerance yang pertama iaitu form. Okay, but then untuk profile we have optionals bergantung kepada reka bentuk. Somehow untuk type of tolerance profile, bila kita ingin menggunakan karakteristik or geometric in terms of line profile, surface profile, okay, dia bergantung kepada keadaan. Sekiranya melibatkan 2 surfaces, so might be datum adalah diperlukan, okay, untuk kita menguji ketepatan sebuah dimensi produk. Okay, and last but not least is about the third one, related features datum reference required. So, di mana dalam orientations, okay, dan run out and locations, okay, penetapan datum di dalam penyediaan GDNT adalah sangat diperlukan, okay, dan kita kena betul-betul faham mengenai bagaimanakah kita melihat datum ini membantu kita, okay, dalam membuat pandangan yang betul ketika melakukan pengujian terhadap sesebuah produk. Okay, so kita akan go through lagi kepada apakah yang kita masukkan dengan datum. Alright class, so datums are features which includes of points, axes and planes on the object that are used as a reference surfaces from which another measurements are made. So it is basically used in designing, tooling, manufacturing, inspecting and assembling components and sub-assemblies. Okay, kalau tengok kat sini, datums are features, okay, which is might be points, axes and planes on the objects that are used as a reference surfaces, okay, permukaan rujukan ataupun titik rujukan from which other measurements are made. Daripada mana-mana point pengukuran yang kita akan lakukan. So datum ni kita gunakan selalunya untuk kita membuat kerja-kerja mereka bentuk, kita membuat in terms of penetapan mata alat tooling dan sebagainya, okay, dalam segi pengeluaran, okay, juga dari segi pengukuran, inspecting, okay, dan juga in terms of kita punya
assembling process of components and sub-assemblies. So as you know that not every GD&T features requires a datum. So macam tadi katalah kita ada 3 options. So tidak semua GD&T features. Okay, tadi kita ada yang kita ada form, kita ada in terms of run out and tolerances. Okay, yang tengok pada masa tadi ni, okay, kita tengok kita ada form, kita ada profile, kita ada orientations, kita ada run out, kita ada location. So this is the things yang kita kena pandai differentiate lah, kita kena tahu. Okay, bila kali kita menggunakan karakteristik yang tertentu, okay, kita kena tahu adakah karakteristik tersebut, GD&T feature tersebut memerlukan datum ataupun tidak. So this is the basic knowledge yang kita kena tahulah. Okay, sekiranya buat flatness tidak menggunakan datum, tapi sekiranya menggunakan line profile bergantung kepada keadaan. Sekiranya melibatkan 2 faces, kita menggunakan datum. Sekiranya tidak, sekiranya hanya 1 faces, tidak memerlukan datum. Okey, dan yang terakhir sekali adalah dari segi perpendicularity, circular run out, concentricity dan sebagainya, kita memerlukan datum. Okey, so ni adalah contoh gambar ajar di bawah ni adalah di mana kita boleh melihatlah okey, keadaan kita meletakkan datum. So datum A dan juga datum B. So ni adalah simbol yang selalu kita akan lihat di dalam lukisan mereka bentuk dalam standard GD&T. Okey. So basic introductions in the term and datum. So features are identified with respect to datum. Always start with the letter A. Okay, startlah ikut kepada susunan abjad A. Do not use letters I, O, Q sebab ia akan mengelirukan. May use double letters. Okay, boleh gunakan AA, BB dan sebagainya, CC, DD dan sebagainya. Jangan gunakan I, O, Q lah. Sebab tu pelik lah, takut dia akan menjadi keliruan kepada pembaca. So this information is located in the feature of control frame. So FCF lah. Kita belajar minggu lepas FCF tu macam mana kan. So kita ada nampak di situ, lihat mana kita akan ada nilai features, kita ada nilai dimension, dan kita akan ada nilai modifier yang kita akan letakkan sekiranya ada, dan juga di hujung sekali tu kita akan ada nilai di mana kita meletakkan objek bagi datum references. Okay, datums on a drawing, GD&T drawing of a part are represented using the symbol as shown below. So simbol ni lah segitiga ke atas dan bentuk petak dalam bentuk ada objek A, B, C dan sebagainya. Okay. So datum references symbols. So the datum feature symbol identifies a surface of feature of a size as a datum. Okay, so ni kita tengok ni adalah contoh bagaimana kita nak membezakan penggunaan simbol datum di dalam dunia lukisan mereka bentuk. So kalau tengok basically yang kita gunakan ni adalah ASME yang tengah-tengah ni lah. So GD&T ni kita gunakan konsep yang ini. So inilah bentuknya. Tidak jauh berbeza daripada standard ISO. Berbeza cuma dari segi saiz segitiga ni sahajalah. Okay, macam ASME dia lebih tirus dan lebih kecil saiz segitiganya. So ini adalah standard kita guna pakai dalam menetapkan datum dalam lukisan mereka bentuk GD&T kita nanti. Okay. So, placement of datums are generally placed on a feature, a centerline, or a plane depending on how dimensions need to be referenced. So, ni adalah antara contoh-contoh lah bagaimana kita nak meletakkan datum ini mengikut daripada kesesuaian mereka bentuk. Okay, jadi boleh jadi sama ada awak terus tarik di sisi, okay, ataupun awak letak terus on top of faces. Okay, bergantung kepada keadaan presentation awak punya drawing tu nanti. Let's say drawing tu dah complicated, so kena letakkan kepada keadaan di mana mengikut kepada kesesuaian ruang yang ada pada drawing anda. Okay, so line up with arrow only when the feature is a feature of size and is being defined as the datum. Okay, so kena line up, kita letakkan arrow. Okay, apabila adanya orang kata such features, bila awak ada ukuran di dalam awak punya datum, so beginilah caranya awak kena letakkan. So kena letakkan datum ni di atas feature of size ataupun dimensi yang orang nyatakan. So letakkan di atas dan letakkan seperti inilah bentuknya. Okay. So apart from that, ada juga setting-setting lain yang kita boleh gunakan. So feature of size, contohnya kita nak meletakkan datum dalam keadaan kita nak meletakkan datum untuk lubang. Okay, so this is the example that you can follow. So ini adalah contoh di mana kita akan ada sebuah lubang yang kita boleh tebuk di dalam square plate dan ada size 0.5 plus minus 0.005. So this is true value with tolerances. Okay, and so this is the way of kita nak presentkan data punya location. So tarikkan ke atas segitiga berada di permukaan bulat dan buat sedikit garisan terkeluar dan letakkan simbol A di sini. Example pertama. Kedua, kita akan lihat juga bagaimanakah kita nak melihat perbezaan di antara ketika kita mempunyai way of presentation berbeza. So sama cases juga, okay, tapi sekiranya kita meletakkan unsur characteristic of position dalam kita punya dimension. Okay, kita letak di tengah, so maksudnya ada positioning kat sini. So sekiranya ada nilai
GDNT yang nak kita letakkan. Okay, maksudnya dia akan ada nilai. Somehow mungkin kita nak meletakkan modifier ataupun bonus tolerances pada dimensions dia ada. Okay, so yang belah kiri ni adalah keadaan di mana kita hanya akan ada true value dan tolerances yang standard. Okay, so beginilah keadaannya. So sekiranya kita meletakkan nilai characteristic of GDNT ataupun GDNT features dalam kita punya features yang sedia ada, so dia akan jadi seperti inilah. Okay, di mana kita akan ada konsep FCF di sini. Okay, dan datum ni kita kena letakkan di bawah FCF. So dia akan berbeza keadaannya lah. So bila kita ada nilai GDNT features di dalam current features yang kita ada dalam drawing kita, okay, so kita kena letakkan seperti ini. So bezanya sama, bezanya cuma ialah ni tidak ada konsep GDNT features, di belah kanan ni ada nilai GDNT features yang kita masukkan. So that's the difference lah. Okay, kena tahu. So this is 12 degrees of freedom. Okay, bila kita lihat kepada orientation ini, bermaksud ialah unrestricted free movement in space. So bermaksud keadaan di mana material ni kita boleh ukur di dalam pelbagai sudut keadaannya. Okay, so awak tengok di sini kita ada 6 linear and 6 rotational degrees of freedom. So this is somehow melibatkan tentang bagaimana kita nak meletakkan datum itu dalam keadaan yang sempurna. So this is challenges lah. Okay, tapi datum ni kita boleh letakkan di dalam pelbagai sudut, which is termasuk dalam 12 degrees of freedom. Ada up, ada left, back, right, down and front. Okay, so this is the order of precedence. Datums must be perpendicular to each other. Okay, so datum sebenarnya dia terbagi kepada 3 stages lah. Okay, so far ada 3 stages. So the first one is the primary datum. Okay, and the second one is a secondary datum. And the third one is a tertiary datum. Okay, so the primary datum, so it's a datum, the most critical surface on the part. Okay, in primary datum, it must contact with the theoretically exact datum plane in a minimum of 3 points contact at the largest surfaces. So kena letakkan di kawasan yang paling luas permukaannya dan kena sekurang-kurangnya part bersentuhan sebanyak 3 point permukaan antara part dengan kita punya plane. Okay, and untuk primary datum juga, it is the highest points of the part that make contact with the device. So kenalah tetapkan sekiranya awak ada 3 part, awak ada satu bentuk petak design awak. Okay, pastikan datum, primary datum adalah datum di mana dia menyentuh hampir keseluruhan ruang yang terbesar ada pada produk awak. So it is the primary datum sebab dia critical, so kena stable enough. Okay, once dia datang primary datum, barulah kita boleh set kepada secondary datum, which it will be selected as the second most functionally important features of surfaces. So secondary datum must be placed at the 90 degrees angle to the primary datum plane. So tengok sini, plane A kita letakkan di bawah sini. So mostly kita ikut datum lukisan lah. Kalau datum center di sini, so sini juga kita punya datum primary, dan diikuti 90 degrees itu adalah plane B. Okay, untuk tertiary datum pula, so it must be exactly 90 degrees angle to primary and secondary datum planes. Okay, and perpendicular to other two planes. So perpendicular lah kepada plane A dan juga plane B. So part must contact this plane at least with 1 point. So untuk plane sini tidaklah critical, but as long as dia menyentuh kepada satu titik permukaan di dalam ruangan sudut rujukannya, dan pastikan juga letakkan bergantung kepada keperluan pengukuran anda. Okay, so basically priority order seperti inilah. Maksudnya kita akan mulakan dengan primary datum, second one kita akan ada secondary datum and tertiary datum. So merujuk kepada FCF, feature control frame, inilah perbezaannya. Okay, di mana ABC kita kena mementingkan dulu kedudukan primary, diikuti dengan kedudukan datum secondary, dan terakhir sekali adalah datum tertiary. Okay, so this is how we present lah kita punya datum of order of precedence, and dalam juga dalam penggunaan FCF nanti. Okay, so inilah contoh gambar rajah. Kita akan ada A dan juga B. So ini adalah dua gambar rajah yang menunjukkan bagaimanakah kita nak mentafsirkan bacaan pandangan drawing di dalam keadaan sebenar dalam simulator ataupun ketika kita membuat kecil pengukuran sebenar. So this is different lah. So maksudnya ini keadaannya data features. Okay, tetapi dalam keadaan sebenar inilah sekarang kita gunakan inject features untuk kita menetapkan kedua datum yang lebih tepat dan jitu. So datum A, datum B. So datum A surface yang paling tinggi dia akan berada di bawah. Okay, dan datum B akan yang 90 degrees daripada datum A. Okay, sama juga dalam keadaan seperti ini, bergantung kepada bagaimana kita mentafsirkan kedudukan datum, kita kena faham, dan dia adalah sangat bergantung kepada designer untuk menentukan kedudukan tersebut dalam drawing dan juga di dalam keadaan yang sebenar. Okay, kita jumpa untuk next videos untuk second explanation about datums. Thank you very much.